mungkin dia orang buat lawak uh, naik kereta ke apa ha. jam dia kata aku ni tak boleh tak sempat nak buka puasa aku korek hidung dia yeah. buat yeah. A'udzu Bismillahirrahmanirrahim. Innal nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tuan-tuan puan-puan ayahanda bonda para penonton setia program kita yang memang tuan-tuan dan -tuan, puan-puan pilih untuk nak tatap bersama program bedah hadis edisi Ramadan Ramadan gaya Rasulullah alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala Allah Taala dorongkan untuk kita bersama-sama dapat terus bertemu lagi dalam satu program yang kita bawakan khas kepada tuan-tuan dan puan-puan dan juga seluruh rakyat Malaysia dan juga semua penonton program yang dibawakan dengan niat untuk kita sama-sama belajar. Sama-sama kita fahami, sama-sama kita amalkan praktis sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berlandaskan hadis-hadis sahih. Dan Alhamdulillah dalam uh, episod ini kita bawakan uh, tajuknya iaitu batal puasa antara ilmu dan sangkaan semata-mata. Satu tajuk yang memang sering kali menjadi bualan, menjadi persoalan, menjadi uh, orang sebut sebagai buah cakap buah sembang di antara kita nak mengetahui yang mana yang paling betul, mana yang paling baik untuk kita amalkan. Sebab kita nak pastikan uh, puasa yang kita amalkan ini tuan-tuan dan puan-puan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Bersama saya Koh Jamil Wahab sebagai moderator untuk episod kali ini. Dan uh, tentunya untuk episod ini bukan saya yang akan membedahkan hadis dan juga nak berkongsi uh, ilmu yang akan diamalkan nanti. Kita bersama dengan panel jemputan kita, guru kita bersama. Jemputan kita iaitu Ustaz Muhammad Amir Farhan Roslan. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. warahmatullahi. Sihat? Eh? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih sebab sudi hadir ke hadis kita ni. Ya, sama-sama. Terima kasih <laughs> sebab sudi jemput ke program kali ni. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan, Ustaz Muhammad Amir Farhan Roslan ini merupakan sarjana muda syariah gunaan daripada USAS. Universiti Sultan Azlan Shah. Ya, Universiti Sultan Azlan Shah. Baik. Tajuk kita hari ini Ustaz ya? Tajuk kita hari ini Batal puasa Oh, Bila yeah. sebut tentang puasa Ini antara perkara yang memang Kita nak beri perhatian lah Tentang saya ni puasa ni sah ke tak Saya ni uh, puasa ni Benda ni batal ke tak Ini antara soalan-soalan yang memang kita Selalu terfikir-fikir Dan nanti juga Ustaz akan Akan kongsikan dengan kita punya uh, Para penonton lah yeah. Namun sebelum tu kita nak tengok hadis kita dulu Lepas tu kita akan ulas hadis uh, Yang kita bacakan Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Hadis kita adalah Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man nasiya wa huwa sha'imun fa akala aw shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu." Maksudnya, sesiapa yang makan dan minum dalam keadaan terlupa sedangkan dia sedang berpuasa, maka hendaklah dia menyempurnakan puasanya kerana sesungguhnya Allah telah memberinya makan dan minum. Hadis riwayat Al-Bukhari nombor 1933. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, secara sepintas lalulah jika kita tengok kepada makna hadis ini tadi, kita rasa dah boleh dapat tangkap lah. Siapa yang makan dan minum, masa tu sepatutnya dia puasa. kan? Dalam bulan puasa, patutnya kena puasa lah. Tapi terlupa dia makan dan dia minum. Maka hendaklah dia menyempurnakan puasanya kerana sesungguhnya Allah telah Allah telah memberinya makan dan minum. Setakat yang saya faham, Ustaz, daripada hadis ni, saya ni patutnya puasa, saya terlupa. So, tak ada masalah. Teruskan je puasa. Sebab itu macam hadiah lah daripada Allah Ta'ala. Betul ke kefahaman saya ni dan apakah mesej yang betul-betul nak disampaikan daripada hadis ni? Faliha Taufatullah, Ustaz. Baik. Terima kasih kepada Khus Jamil. Berdasarkan soalan yang mana di itu, kita dapat ketahui hadis ini merupakan hadis yang mana sangat penting ketika membicarakan masalah puasa. Hal ini kerana ia melibatkan apa yang mana kita lakukan ketika mana bulan Ramadan. Contohnya ketika mana mungkin satu Ramadan, dua Ramadan kita mungkin terlupa. Kadang-kadang kita terlupa bahawasanya kita dah masuk bulan Ramadan, kita dah masuk bulan puasa. Sehingga kita makan dalam keadaan nasian, kita dalam keadaan terlupa. Berbalik pada hadis yang mana kita nak bahaskan terlebih dahulu sebelum kita pergi kepada muftilatu saum yang lain, iaitu pemekaran batal puasa yang lain kita bahaskan dahulu di sini kerana hadis ni sangat penting. Hadis mana yang dibacakan oleh Kus Jamil tadi itu, hadis tu kalau kita lihat, ia diriwayatkan dengan lafaz ataupun teks matanya berbeza-beza. Hmm. Dalam teks yang lain, hadis tersebut diriwayatkan dengan berbunyi yang mana agak lain sikit. Iaitu okay. daripada Abi Hurairah juga, iaitu okay. khala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man akala nasian wa huwa saimun. Iaitu siapa yang mana dalam keadaan makan dalam keadaan nasian terlupa. Okey. Wa huwa saimun dan dia makan dalam keadaan dia berpuasa. Ketika dia makan itu dia berpuasa. Nak kena buat apa? Hmm. Adakah kita boleh terus dah makanlah? makan dah? Makan terus ha. lah. Tak. tak. Dalam hadis ni Nabi SAW sebut, فَيُتِمَا okay, سَوْمَهُ okay. Maka hendaklah kamu sempurnakan puasa. Okay, okay. Maksudnya teruskan puasa. Okay. Fa inna ma atmahu Allah wasaqah. Kerana sesungguhnya Allah lah yang mana yang telah memberikan dia makan dan minum. Okay. Jadi hadis ini ada perbahasan yang mana kita nak ketahui. Contoh, lupa yang macam mana? Okey. Sebab kalau kita tengok dalam hadis ni man akala nasian siapa yang makan dalam keadaan dia terlupa dalam bahasa Arab kalau kita sebut perkataan nasia, dapat difahami dengan bukan satu makna oh okay. dapat difahami dengan pelbagai makna kalau okay. kita ambil makna yang salah okey mungkin akan mendapat maksud yang lain kita menafsirkan hadis ni boleh mungkin kita hmm. boleh kepada kesesatan Allah. contoh okay. kita ambil dalam al-Quran Allah sebut nasullah nasullah iaitu bukan naslah nasullah okay, iaitu okay. berkaitan orang musyrikin ataupun lebih tepat bukan musyrikin, orang munafik. Okay. Orang munafik munafik ni nasullah mereka melupakan Allah. Hmm hmm Maksudnya mereka melupakan Allah, adakah disebabkan kita lupa Allah terus kita menjadi orang munafik tidak? Tetapi kalau kita buka dalam kitab Tafsir At-Tabari, apa mm -hmm. maksud orang munafik melupakan Allah? Mm -hmm. Adakah mereka lupa secara sengaja ataupun mereka betul-betul terlupa -betul ataupun sebaliknya? Mm hmm. Di dalam Tafsir At-Tabari, ketika menafsirkan ayat mereka melupakan Allah, Maksud melupakan di sini adalah atarku. Mereka meninggalkan. Ah. Maksudnya lupa di sini dalam maksud mengabaikan. Okey. Okey, adakah kita nak ambil maksud mengabaikan dalam hadis ni? Telah tentulah tidak. Kalau kita ambil hadis ni, man akala nasian. Kalau kita salah terjemah, siapa yang mana dia makan ketika puasa dalam keadaan dia mengabaikan. Maksudnya, dah tak maulah. Nak puasa bukan sebab lupa, sebab mengabaikan. Dia saja kita pun nampak nasi kandak, kita pun makan. <laughs> kita mengabaikan perintah Allah saja makan. Beh tak kena faulty timing masau mahu teruskan pasal bukan maksud itu. Bukan maksud itu. Bukan maksud itu, maksud dia kita ambil maksud yang pertama. Sebab jika kita lihat dalam bahasa Arab, maksud nasiya jika kita lihat Ibnu Dujaj Ibnu Nujaim Ibn salah seorang ulama dia mengatakan ada adam mutazakuri syai iaitu maksud lupa ni seseorang dia lupa akan satu perkara mm -hmm. yang mana waqta hajatihi ilaih pada waktu yang mana memang dia berhajat untuk ingat benda tu. Okay. Macam orang Melayu faham betul lah. Okay. Macam kita okay. faham dalam bahasa Malaysia faham, maksud lupa itu maksud yang pertama betul. Okey. Okey, itu okay. maksud pertama. Maksudnya memang Adam, Mutazza, Quraish, Syait. Kita lupa kepada sesuatu. satu. Itu okay. disebut oleh Ibnu Nujaib. Okey. Tetapi maksud yang kedua maksud yang mana kita sebut tadi iaitu hmm. orang munafiq. Saja-saja lupa. Saja-saja lupa. Okay. Lebih tepat mengabaikan. Okey. Sebab kita dengar Ar-Raqib Al-Asfahan ni. Ha, kalau kita selalu tengok belajar Quran kita tahu dia ada kitab yang mengarang tentang benda-benda yang mana makna-makna yang sukar difahami. Hmm. Al apa al-asfani dia menyebutkan salah satunya maksud yang pertama kalau lupa ni yang pertama disebabkan ghaflah maksudnya kita memang lalai ya memang yeah, yeah, kita faham yeah, maksud yeah. pertama uh -huh. yang kedua disebabkan uh -huh. dihi memang disebabkan tujuan kita memang nak tinggal benda tu hmm. maksudnya lupa bukan lupa buat-buat lupa ataupun mengabaikan itu lebih tepat mm -hmm. jadi maksud hadis ni takkan kita nak ambil yang kedua kalau ambil kedua sesat kita maksudnya jadi, kita ya? habis salah faham kita nampak makanan banyak kat dapur kita pun malah nak puasa kita buat-buat lupa makan bukan itu maksud yeah, yeah. dia maksud man akala ah, nasiyan ni maksud yang pertama iaitu siapa yang makan dalam keadaan betul-betul lupa mana kita fahami sekarang betul kita terlupa lah hari ni Ramadan kita makan Hari ni Ramadan sepatutnya kita ingat nak berpuasa tetapi kita betul-betul terlupa. Ya. Kan? Itu itu dan itu yang disebut sebagai maksud yang pertama dan ini yang kita orang aw, kata apa yang memang kita selalu dah guna pakai. Ya. Betul ya? Betul, itu ya? yang kita faham yang kita masyarakat kita faham betullah tu. Maksudnya Aa. lupa memang bukan dihi. bukan disebabkan khosad kita memang tujuan nak lupa bukan ya, tapi ya, kita ya. nak puasa. Itu. Okay. Kemudian dalam hadis ni kita tengok man akalana nasian wa huwa saimun. Siapa yang mana dia makan dalam keadaan dia berpuasa. Dia makan masuk dalam keadaan terlupa ketika puasa. Fal yutimma sawmahu. -mm. Di sini, fal yutimma lam. Di sini maksudnya lamul amri. Maksudnya lamul amri perintah. Nabi kata kalau kita makan dalam keadaan terlupa, fal yutimma. Sempurnakan. Maksudnya bila kita dah makan, kita teringat lah aku puasa. Mm. Maksudnya bukan kita, aku puasa ni tak apa minum ayak sikit. Bukan, tak terus. Fal yutimma. Lamul amri terus puasa. Maksudnya sambung puasa. Okey. Itu maksudnya okay. perintah Rasulullah bila kita ingat waktu ni kita sepatutnya puasa. Tapi kita makan, letak terus bukan waktu ni tak apalah ada sikit dua tiga mulut lagi bukan. Itu ha, itu bukan, berdosa. Bukan. Ah, ha, jadi maksud hadis ini adalah fail teruskan perintah adalah teruskan berpuasa. Baik, baik. Tetapi dalam hadis ini kita lihat tidak disebut pun makan banyak ke sikit. Okey. Ha, jadi macam mana orang mungkin ramai orang tanya, kami ni makan banyak. Hmm. Takkan kita nak teruskan puasa atau balas macam mana mungkin ada yang mengatakan macam mana ialah kita makan sikit macam mana kalau kita makan banyak adakah termasuk dalam hadis ni juga hmm berdasarkan hal ini ulama mazhab syafi'i, seperti kalau kita tengok dalam kitab matan uh, muqaddimah hadramiyah uh, yang saya bawa kat depan ni syarah Aa, dia minhajul qawim ini minhajul qawim ataupun manhajul qawim boleh sebut dua-dua okay. ini dikarang oleh ulama mazhab syafi'i iaitu Imam Ibn Hajar Al-Haytami. Al kalau selalu kalau program bedah hadis kita sudah dengar Ibn Hajar hai, apa Asqalani. Al -Asqalani. Itu ha. Fathul Bari. Okay. Ini ulama mazhab Syafi'i juga tapi dalam bidang fiqh Ibn Hajar Al-Haytami. Iaitu di dalam syarah ni Ibn Hajar membahaskan perkara inilah. Hmm. Tapi kita tak nak ambil syarah kerana panjang, kita ambil daripada matan saja. Ulama mazhab Syafi'i membahaskan adakah kita makan banyak ataupun sikit. Hmm. Ibn Hajar bila ketika mensyarahkan ni, mensyarahkan matan yang mana berbunyi, Sekiranya seseorang itu dia makan dalam keadaan terlupa, Mhm. au jahilan ataupun makan dalam keadaan jahil. Jahil tu maksudnya? Jahil dia ada jahil ma'zur. Jahil yang mana diberi keuzuran. Jahil ini yang mana tidak membatalkan puasa ada dua. Bukan jahil contoh kita kata, "Ya aku ni tak tahulah tak boleh makan." Itu mengarut. Mana ada orang Islam yang tak tahu macam tu? Maksud jahil ma'zur di sini adalah yang pertama dia baru masuk Islam. Yang kedua adalah dia tinggal di tempat yang jauh pada ulama. Kalau dari tempat kat Malaysia ni, kalau ada orang yang menang orang Islam, yang mana dari kecil kita pergi sekolah, dia kata lupa, tak dikira. Tak dikira okay, jahil di sini. Okay, jahil okay. adalah jahil ma'zur. Ada okay. dibahaskan juga dalam kitab Fatul Mu'in dan lain-lain. Okey. Dalam matan Muqaddimah Hadram yang disebutkan, jika seseorang itu dimakan makan dalam keadaan dia lupa dan juga jahilan, kemudian disebut lagi, Khalilan aukasiran lam yuftir. Maksudnya dia makan sama ada Khalilan sedikit aukasiran lam yuftir tidak ber, tidak batal puasa dia walaupun okay. banyak atau sikit. Okey. Jadi okay. kalau kita tengok ulama Syafi'iyah mereka mengatakan makan banyak ataupun sikit dalam keadaan nasian, syarat lupa, mm -hmm. bukan buat-buat lupa. Dia makan dalam keadaan lupa, maka tidak membatalkan puasa dia. Teruskan. Jadi dalam uh, hadis yang kita dah bawakan ini tadi ustaz sangat jelas Uh, perkataan yeah. yang disebut di dalam uh, matan ini Iaitu nasia ini yeah. Adalah yang betul-betul terlupa Tuan-tuan dan puan Betul yeah, ya Ustaz? Betul. Yang betul-betul terlupa Bukan saja-saja lupa <laughs> eh, Kalau saja-saja lupa Tak termasuk dalam cerita ini Kalau sungguh-sungguh terlupa Makanlah banyak mana pun, maka Makanlah yeah. banyak mana pun bila tersedar je kena stop. Hmm. Serta merta kena stop yeah. dan teruskan puasa sebab ini yang disebut sebagai daripada hadis Nabi sebagai diberi makan oleh Allah Subhanahu Wa tuan Tonton ada perempuan satu penjelasan yang sangat jelas sangat mudah nak difahami. Lepas ni jangan duk rasa macam eh saya ni patutnya puasa tapi terlupa. Saya patut teruskan ke tak? Teruskan ke tak? Teruskan ke tak? Relax, tenang, teruskan puasa. Yang penting kita sedar kita terlupa kita stop serta-merta, kita teruskan berpuasa sebab itu adalah hadiah daripada Allah Ta'ala. Uh, ada banyak lagi persoalan yang kita nak tanyakan kepada ustaz kita, namun begitu kita nak berhenti rehat dulu. Kita kembali selepas ini, teruskan bersama-sama uh, kita dalam Beda hadis edisi Ramadan, Ramadan Gaya Rasulullah. 谁？<music> Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan ayah dan bonda kerana terus setia bersama-sama dengan kita di Bedah Hadis Edisi Ramadan. Ramadan gaya Rasulullah. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan kita rasa sangat seronok sebab kita pada malam kita lepas tarawih ni, esok ni kita nak sambung puasa ni tuan-tuan dan puan-puan. Kita berbicara tentang perkara yang boleh membatalkan puasa. Ini antara perkara-perkara yang sebenarnya kita memang nak kena ambil cakna, kita nak kena ambil tahu. Bila kita buat sesuatu ibadat, kita nak kena buat ibadat itu dengan ilmu. Ah, kita tak nak buat ibadat itu secara sembrono, main belasah je buat. Tak boleh, tak boleh. Tonton-tonton dan kita nak buat secara ada ilmu dan hari ini kita bawakan khas kepada uh, tontonan dan puan-puan jemputan kita daripada Yusas Ustaz Muhammad Amir Farhan Roslan untuk kita berbicara tentang batal puasa antara ilmu dan sangkaan semata. Baik, uh, Ustaz Tadi kita dah berbicara tentang hadis ya, hadis yeah. yang yang mana itu itu boleh disebut sebagai satu berita gembira lah kepada orang yang mungkin dia nak puasa sungguh-sungguh tetapi terlupa. Yeah. Kan? Lepas tu uh, dia makan-makan, oh rupanya itu hadiah daripada Allah Taala. Okey, part itu dah selesai. Part itu dah selesai. Perkara yang memang akan menjadi soalan, soalan saya, soalan ramai orang. Kan? Sebenarnya perkara yang memang boleh membatalkan puasa itu apa? Oh ini memang nak kena clear Ustaz, kan? yang selalu yang akan jadi popular apa ustaz? Masuk jari dalam hidung, nak kurik hidung, hmm. nak kurik telinga, berkumur. Ini antara yang popular-popular. Itu semua boleh batalkan puasa ke ustaz? Ataupun sebenarnya apa perkara yang memang kalau saya buat benda tu puasa saya batal? Silakan ustaz. Okey. Soalan yang mana agak baik kerana soalan ni bukan ditanya di sini, di semua tempat selalu akan tanya soalan ni. Bahkan kalau kita tengok zaman dulu, hmm. masa taklah dulu sangat. Uh -huh. 5 6 tahun dulu bila orang yang mana mungkin dia orang buat lawak naik kereta ke apa, ha. jam, dia kata, aku ni tak boleh, tak sempat nak buka puasa, aku kurang hidung je. Dia yeah. buat lawak macam tu. Yeah, yeah. Sebab mungkin kerana mereka beranggapan masukkan jari ke hidung dah batal puasa. Yeah, Itu yeah. anggapan mereka. May, Tapi may. benarkah perkara tersebut? Yeah. Jika kita lihat, perbahasan para fukahat berkaitan Mubtillah tu Saum, perkara yang mana membatalkan puasa, dia ada banyak. Dan juga, dia ada juga Dawabik, iaitu kriteria yang mana yang dapat membatalkan puasa. Yang pertama kita tahu, makan dan minuman sengaja, kita dah bahas tadi, mm. yang pertama. Yang seterusnya adalah yang kedua adalah istiqaah. Apa tu? Istiqaah ni bukan muntah tetapi istiqaah ni adalah muntah dengan sengaja. Ah. Kalau kita tengok dalam kitab Fathul Muin menyebutkan istiqaah ni sebagai istidaa uqai. Maksudnya istidaa ah maksudnya talabuhu dia minta muntah tu. Dia jolok jari ke apa? Okey. Okay. Okay. Hukum muntah dan muntah dengan sengaja dua perkara berbeza. Tak sama. Maksudnya orang yang muntah dia muntah sendiri dia bukan dia maksudnya pening kepala ke mabuk okay, lauk ke okay, itu okay. itu dia muntah bi ghairi ikhtiyarihi bukan dia nak dia muntah tak sengaja maksudnya muntah sendiri hmm. yang kedua adalah istiqa'ah. dia muntah sengaja okay. ini dua hukum yang mana berbeza kita kena ketahui sebab tu kalau orang tanya soalan WhatsApp ke apa orang okay. tanya dia kata ustaz saya muntah ni apa hukum sekian-sekian sebenarnya soalan tu tak cukup jelas muntah okay. sebab apa okay. kita nak jawab pun kita okay. tak tahu okey okay. di mana perbezaan dia okay. sebab ada hadis yang mana hadis tersebut diriwayatkan oleh Imam Abu Daud di okay. dalam sunannya. Mm -hmm. Walau bagaimanapun ulama hadis berbeza mengatakan hadis ni dia mauqufkan marfuk. Kalau mauquf hadis tu terhenti kat sahabat. Okay. Kalau marfuk, terus kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu ada ikhtilaf lah. Hadis tersebut adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man zara'ahu qai, wa huwa saim falaysa alaihi qada'. Iaitu siapa yang mana zara'ahu qai. yang mana dia dikalahkan oleh muntah maksudnya muntah tak sengajalah. Hmm, hmm, hmm. Maksud zaraahu tu kalau kita dengar Ibn Hajar sebut ghalabuhu. Maksudnya siapa yang dia tak tahan nak muntah, dia tak dapat kontrol wahwa saim dalam keadaan dia puasa. Hmm. hmm. Falaysa alaihi khadar. Maka dia tidak diwajibkan untuk qada. Tidak ada qada bagi dia. Okay. Ha, ada lafaz hadis ni berbeza sikitlah ya, dengan lafaz ya, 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 lain. Ya. Maksudnya hadis ni menunjukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan tidak ada kewajipan qada untuk orang yang mana dia muntah tak sengaja. Bukan dengan sengaja. Baik, baik. Ha, kalau orang yang mana muntah dengan sengaja, dengan tak sengaja, dua hukum berbeza. Kita kena pisahkan tak tepi. Okay. Yang muntah dengan sengaja, kita tak tepi dulu. Kita, kita tak nak bahas lagi. Okay. Kita akan sebut. Uh -huh. Okey. Berkaitan muntah tak sengaja tadi. Uh -huh. Batal atau tidak? Yang pertama, muntah dengan tidak sengaja. Maksudnya, ghairi uh ikhtiyarihi Bukan dengan kehendak seseorang itu. Uh -huh. Tidak batal. Dengan syarat. Dengan syarat. Dengan syarat sekiranya dia mampu, dia kumur balik, dia bersihkan mulut dia. Oh, oh. Soalan yang orang selalu tanya. Macam mana kalau orang yang mana dia muntah kita penat? Betul kita faham muntah penat kadang-kadang kita muntah termasuk sikit. Ya. Yeah. Okey, bila sebut termasuk itu nama orang yang maklub. Maksudnya dia tak dapat kontrol, bukan dia nak nak masuk sendiri tak. Kita dengah muntah, dengah duduk muntah. Ya. Yeah. Dia masuk sikit. Yeah. Adakah dengan pilihan atau tidak? Tidak. Tidak. Jadi itu dimaafkan. Tetapi hmm. kalau seseorang itu dah habis muntah, dia pun saja telan. Itu batal. Okey okey saya, yeah. saya saya sebab saya, um, daripada tadi masa kita sesi yang pertama tu tadi sampai sekarang antara perkara yang saya nampak perkataan yang boleh kita bagi perhatian ni tuan-tuan dan puan-puan saya yang saya nampak adalah perkara itu saya saja-saja buat ke ataupun memang saya tak sengaja buat yeah. itu dia kita boleh nampak dekat situ kan bila bila mana perkara itu kalau contoh makan dan minum tu saja-saja saja buat batal batal kalau tak sengaja okey Yeah. Saya muntah, muntah dengan keadaan tak sengaja. Sebab dia ada muntah se sengaja dan ada muntah tak sengaja kan? Yeah. So muntah yang sengaja eh, tak sengaja ni dia ada, dia ada pula perkara lain dia. Saya termuntah, lepas tu saya tertelan hmm. Tertelan tu maksudnya tak sengaja tak lah, sengaja. tak sengaja lah. Okey, bila sebut tak sengaja maka itu tidak batal. Tidak batal. Ah, sengaja telan balik tu dan rasanya tak ada orang dalam dunia ni pun nak telan balik <laughs> muntah dia. <laughs> tak ada orang nak buat macam tu tapi yeah, kita yeah. lihat para fukahak mereka membincangkan benda tu memang mungkin dia tak logik mm -hmm. tapi mungkin kok-kok ada orang buat ah, sebab tu mereka bincangkan. tak Ya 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 Perkara itu di, kerana ulama yang yang memang cerdas, memang bijaksana yeah. nampak kemungkinan ada berlaku tu ada sebab itu ulama membincangkan. Ustaz bila sebut tentang muntah dia ada perkara lain contoh um, memasukkan air ke dalam rongga hidung kan kita nak ambil wuduk kita masukkan air tu kan yeah. air tu ini antara soalan yang saya berkumur saya masukkan apa jari dalam hidung mm. saya masukkan jari dalam telinga kalau yang itu macam mana ustaz okey berkaitan soalan ditanya masukkan jari ke dalam hidung yeah. ataupun istinsha ataupun masukkan air dalam hidung hal ini ada hadis yang men menjelaskan tentang perkara ini okay. iaitu nabi SAW bersabda balik fil istinsya, illa antaku takuna saiman maksudnya rasulullah sebut balik. maksudnya bersungguh-sungguhlah mumbalarah bersungguh-sungguh dalam istinsyak itu masukkan air dalam hidung illa an takuna saiman melainkan kecuali jika kamu orang yang berpuasa maksudnya kalau berpuasa jangan mubalaghah maksud ah. jangan mubalaghah bukan jangan istinsyak bukan jangan bersungguh-sungguh sedut kalau kita dalam bulan bukan bulan Ramadan maksudnya waktu malam kan dalam Ramadan tak ada masalah lah. Ya, ha, ha. kita istinsyak kita sedut air dalam hidung tetapi dalam bulan Ramadan bukan tak boleh istinsyak boleh tapi jangan mubalaghah jangan sungguh-sungguh okey itu maksud Nabi SAW. jadi ketika puasa berdasarkan soalan ditanya tadi tadi boleh tak kita masukkan air dalam hidung ha. kita katakan ya boleh tapi jangan mubalarah jangan mubalarah maksudnya jangan bersungguh-sungguh kalau kita mubalarah diku dikuatiri akan termasuk terus ke dalam rongga okey ha, maksudnya bila kita katakan masuk dalam rongga dia ada soalan lain pula macam soalan yang ditanya tadi uh -huh. iaitu berkaitan masuk hidung batal tak uh. berdasarkan hadis tadi kita nampak masuk air dalam hidung batal tak tak kalau uh. masuk air kadar sedikit ataupun kita istinsyak tak mubalarah kalau membalarah sehingga dia setelah sampai kepada had batin baru batal. Mungkin pertanyaan kami muncul. Had batin had zahir apa benda? Ya, macam mana? Ini benda penting dalam puasa. Ya, ya, ya. Dia kalau dalam had zahir tak batal, kalau dalam had batin baru batal. Ya. Contoh dalam rongga-rongga badan kita termasuk mulut, ini kita akan sebut juga semua kita yang penting kita nak kata ketahui dia ada manfas maftuh. Manfas maftuh ni ruang rongga yang terbuka. Okey. Contohnya seperti mulut hidung, telinga, kemal depan dan belakang. Ini mana-mana manfas maftuh, ruang rongga yang terbuka. Baik. Sekiranya sesuatu masuk ke dalam ruang rongga terbuka kalau sekadar kat tempat zahir. Maksud zahir tak masuk sampai dalam tu sangatlah. Hmm, hmm, hmm. Tak membatalkan. Dia membatalkan kalau masuk sampai had batin. Hmm, hmm, hmm. Jadi persoalannya kat mana had batin tu? Yeah. Okey, ini yang mana penting sangat kita nak ketahui. Had batin. Kalau kita tengok para fukahak membahaskan, kita mulakan daripada mulut kita dulu. Mulut dulu, mulut dalam mulut kita contoh had zahir zahir maksudnya kalau masuk yang tu tak batal lagi tak masuk kepada batin okey contohnya daripada mulut kita sampai makrajun ha sebut roh ha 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 pedah tu ah okay. kalau sebut macam tu maksudnya dalam mulut kita sampai makraj tu had zahir ah. kalau melepasi tu maksudnya had batin kalau kita makan ataupun kita letak sesuatu perkara ke apa Okey. dia dah melepasi had zahir dia sampai kepada had batin itu okay. batal jadi ah. maksudnya berdasarkan soalan ni Contoh kalau seseorang itu dia letakkan something kat mulut dia, lepas tu dia ludah balik, itu tak ada masalah. Selagi dia tak telan. Sama juga soalan kalau orang tanya berkaitan hal itu, kita dah ada kaedah dia. Had zahir dan had batin. Itu untuk mulut. Okay. Untuk hidung. Hidung Hidung ni, dia sampai melepasi muntaha kaisum. Apa tu muntaha kaisum? Itu para fukat sebut dalam kitab lah. Muntaha kaisum tu senang kita nak faham. Sekiranya dia dah melebihi had hidung dah. Maksudnya kalau kita nak senampahan, kita masukkan jarinya hidung, itu tak batal lah, tak sampai muntah khusyum, tak melepasi muntah khusyum lagi. <tuk> kalau masukkan jarinya hidung dekat sini ke, tak batal. Tapi kalau dia sampai lepas batang hidung, sampai atas, itu maksudnya batal lah. Maksudnya lepas sampai atas ni, macam kita pernah, mungkin kita pernah lemah ke apa, tersedut air, sampai naik rasa tinggi sangat, sampai pening kita rasa mata <tuk> <tuk> kita pedih. <berdek, tuk> dah tinggi sampai cerdahi tu. Itu yang membatalkan. Maksudnya, selagi dia masih dalam hidung, dalam lubang hidung ni, dan tidak melepasi batang pada hidung tu kita katakan itu batin lah. atau yeah, kita katakan yeah, bukan yeah. batin itu zahir yeah, lepas yeah. tu bau batin maksudnya yeah, lepas yeah. muntaha qaisyum melepasi muntaha qaisyum dah melepasi had yang hujung barulah kita kata batin kalau dari hidung ni zahir tak ada masalah mm -hmm, mm -hmm. yang sebenarnya telinga telinga berkaitan telinga berkaitan telinga ini pula kat mana had zahir dan had batin nak senang lah kita mm -hmm. nak faham kalau telinga selagi kalau kita dapat masukkan jari ke dalam telinga okay itu hak zahir tak batal lah ah. dia membatalkan kalau manfas maftuhlah sampai hak batin macam kita kata, hidung dia kalau sekadar masukkan dalam dalam hidung dia itu baru hak zahir tak batal yeah. sama macam telinga kalau kita masukkan jari yang telinga itu tak batal mm -hmm. jadi tak mana dia mula nak batal kalau kita dah masuk dah sampai uh, ke dalam apa melepasi kita gegendang kita tu itu. itu memang batal lah macam macam kita titik ubat Aha. titik ubat mesti akan masuk dalam tu betul tak betul. Tetapi, titik ubat adakah membatalkan atau tidak okay. kita tengok juga dia ada perbahasan juga dalam benda ini. Yang pertama kita tengok. Menurut Imam Nawawi dalam kitab Minhajul Talibin. Kalau kita sebut Minhajul Talibin ni kita besar mazhab Syafi'i lah. Mm -hmm. Bila menyebutkan bahawasanya tentang at taqtir Fi si batinil uzun. Iaitu kita menitiskan, meletakkan ubat ataupun apa-apa di dalam batin uzun. Maksudnya bukan kita tengok dalam, masuk sampai dalam lah. Dalam. Itu antara benda yang mana dapat membatalkan puasa. Mm. Itu menurut mazhab Syafi'i yang pertama. Itu maksudnya kalau orang tanya menurut mazhab Syafi'i batal tak? Batal. batal. Yang kedua, ada sebuah kitab yang mana dikarang namanya Buku Yah Mustarsyidin. Ini salah satu kitab yang mana mengumpulkan pandangan-pandangan yang mana tidak muktamad ataupun fatwa yang mana pandangan tidak muktamad dalam mazhab Syafi'i. Hmm. Tapi dia ada disebutkan juga oleh beberapa ulama mazhab Syafi'i. Cuma hmm. dia tidak uh, strong seperti Minhajul Talibin. Kalau okay. Minhajul Talibin Manawi itu memang kitab yang kuat dalam mazhab Syafi'i. Okay. Syarah-syarah dia banyak ni, Hayatul Muhtatuf Fatu Muhtab banyak. Yang dalam kitab yang kita sebut Buku Yah Mustarsyidin ini mengumpulkan pandangan-pandangan tidak muktamad. Ada ni nukilkan salah satu pandangan ataupun fatwa lebih tepat. Fatwa dikatakan kepada Bahu Airis yang mana mengatakan kalau orang yang mana dia sakit telinga. Seseorang tu dia sakit telinga, kemudian dia pun dapat nasihat doktor yang terpercaya dan lain-lain. Mm -hmm. Kemudian dia pun titik ke ubat. Mm. Maka disebutkan jaza zalika, diharuskan benda tu. Harus. dan sahha sawmuhu dan sah puasa. Jadi pandangan kedua disebutkan juga oleh uh, para ulama menyebutkan sah puasa kalau kita titikkan sebab apa sebab dia dah sakit dah tu bukan mm -hmm. saya saja macam kita cakap tadi mm -hmm. yang penting jangan saya saja ya, okay. jadi kalau orang tanya berdasarkan soalan benda kita batal atau tidak puasa yang pertama menurut Imam Nawawi puasa batal batal yang kedua kalau kita tengok yang kita kita sebut tadi dinukilkan fatwa yang mengatakan tidak batal ha, jadi kita tengok dalam masalah telinga ini walaupun uh, asalnya kita dah tahu dah had batinnya kalau sampai ke gendang tu batal puasa menurut Imam Nawawi okay. pandangan kedua disebutkan Uh, di dalam buku yang mustarsyidin adalah tidak batal puasa. Tidak betul. Ustaz, kita ni nak sekejap lagi kita nak berhenti rehat, lepas yeah. tu kita nak uh, apa nak melihat kepada soalan-soalan peserta kita. Yeah. Namun sebelum kita nak berhenti rehat ni ustaz, uh, orang kata apa quick respond. Saya masukkan air dalam hidung. Perkataannya entah macam mana boleh tersedut sampai atas ni. Simple, simple. Okey, boleh tersedut. Kalau yang pertama, kalau dibuat dia tu dalam keadaan mubalarah, bersungguh-sungguh itu batal Walau tak sengaja. Walau tak walau sengaja. Walau tak sengaja, okay. tapi kalau bukan membalarah dan kita buat waktu wuduk, waktu ambil wuduk biasa dah kita masuk seluruh tapi ter itu hmm. tidak batal. Yeah. Ha kalau membalarah batal. Senang. Tonton dan perempuan, ha, Perkongsian yang sangat jelas cerita tentang ini yang famous tonton dan perempuan sama ada masuk dekat mulut masuk dekat hidung masuk dekat telinga. Nak kena faham macam mana bezakan di antara disebut sebagai rongga terbuka yang zahir saat eh? ya yeah. dan juga rongga terbuka yang batin. As long as dia duduk dalam rongga yang zahir, okey, tak ada masalah. Masuk batin kalau dengan secara sengaja Kan tak boleh lah. No, tak boleh. Tak boleh. Ha? Very simple. Tuan-tuan dan perempuan. Okey, kita nak berhenti rehat sebentar. Ha? Tuan-tuan dan perempuan. Banyak persoalan-persoalan berkenaan dengan batal puasa ini. Namun begitu kita berhenti rehat sebentar dan teruskan bersama dengan kita dalam Berhadis edisi Ramadan. Ramadan Gaya Rasulullah. صلي على سيدنا Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, terima kasih tuan-tuan dan puan-puan anda bonda yang terus setia bersama-sama dengan kita di bedah hadis edisi Ramadan, Ramadan gaya Rasulullah. Kita nak teruskan dengan soalan-soalan yang memang memang bertalu-talu soalan yang datang dan sebelum kita tengok kepada soalan peserta yang Ustaz. Ah ya. ha, ada peserta-peserta kita ni ada bagi soalan. Sebab sekarang ni kita ni kan uh, dalam orang kata apa masih lagi ada cerita tentang C19 ni. Ah ya. ha, C19. So nak kena bila nak tahulah tentang C19 tu nak kenalah orang kata buat swab test tu hmm. kan dia ada kaedah ilio, dia ada kaedah yang jolok hidung tu kan hmm. which is jolok hidung tu dengan pengalaman peribadi saya pun memang dia sampai ke sinilah rasanya saya pernah lagi kenal. <laughs> kan jadi untuk hukum yang uh, swab test yang guna hidung macam mana Ustaz okey berkaitan hal berkaitan swab test ini dia merupakan perkara baru okey dia merupakan perkara baru kita lihat uh, secara ringkaslah daripada kita tengok kaedah letakkan oleh ulama yang terdahulu Dan kita tengok fatwa sekarang hmm. Kalau kita tengok Perbahasan ulama yang terdahulu Seperti mana kita telah sebutkan tadi hmm. Secara asasnya yang pertama Kalau ikut kaedah Berdasarkan mazhab syafi'i Kalau dah melebihi uh, Dah masuk sampai had batin Asalnya yang pertama Tersentuh batal, batal. Okay. Tetapi kalau kita tengok Muzakarah fatwa kebangsaan Membahaskan, membincangkan perkara ini okay. Mereka mengatakan tidak batal lah. ha. Dan kita tengok ini kalau kita katakan tidak batal, ia berkatakan berkaitan kaedah-kaedah tertentu yang mana digunakan mengambil pandangan fukahak lain yang mengatakan perbuatan memasukkan sesuatu ke dalam hidung itu tidak batal. Hal ini berdasarkan kaedah yang diletakkan oleh ulama mazhab syafi'i juga. Maniptulia bishai'in falukalit mani ajas. Maksudnya kalau ada satu pandangan itu, kita tak boleh ikut sebab kesukaran diuji. Bukan saja-saja nak ambil yang mudah, tak? bukan. Tapi sebab kita memang diuji dengan benda itu dan memang sukar, falyqallil man aja saya boleh mengikut bertaklid dengan pandangan yang lainlah hmm. tapi dia bukan saja-saja bukan nak tatabuk rukhs tatabuk rukhs tu saja nak ambil pandangan mudah tak bukan ah. ini memang ada hajat dan keperluan okay. jadi sebab tu yang pertama kalau ikut kaedah dalam mazhab syafi'i yang kita sebutkan batal mm -hmm. tetapi kalau kita tengok uh, muzakarah fatwa kemasaan mengeluarkan fatwa mereka mengatakan sebaliknya berdasarkan kaedah-kaedah yang lain juga kita sebutkan tadi okay. berdasarkan fuqaha yang mengatakan boleh ada fatwa dan kita ikut fatwa apa yeah. yang telah di, di disebutkan baik kita nak teruskan dengan uh, soalan peserta kita ni tuan-tuan dan puan-puan. Soalan yang pertama ini, ya kita, kita tengok pada skrin. Adakah menyedut asap atau vapor dikira sebagai makan dan minum sedangkan asap dan vapor itu dikeluarkan balik dari rongga mulut dan hidung setelah disedut? Contoh bagi orang yang bekerja di tempat peleburan besi dan tukang bakar lemang. Oi. Oh, saya mula-mula bila baca soalan ni Ustaz Bila sebut menyedut asap dan vapor ni Saya terus nampak isap rokok dengan vape tu ha, Itulah saya pada <laughs> Tiba -tiba tu Tiba-tiba hujung ni contohnya Bagi orang yang bekerja di tempat peleburan besi Dan tukang bakar lemang Okay saya, saya pecahkan kepada dua lah Ustaz Ya ya Saat, uh, Yang pertama Asap rokok dan vape tu Ah uh, Kita sebut yang tu dulu Nanti baru kita cerita pasal yang Orang yang kerja dekat tempat besi Dan bakar lemang ya, ni ya. lah sila. Okay yang pertama berkaitan asap rokok lah ha. Yang pertama kita kena ketahui dia ada kaitan dengan, segmen yang tadi. Okey. Iaitu berkaitan benda yang masuk ke dalam rongga. Okey. Disebutkan juga seperti disebutkan dalam mukadimah Hadramiyah benda yang masuk tu adalah ain. Ain tu maksud dia benda yang mana kita tahu dia bukan dia bukanlah seperti mana ekon ekon dia bukan ain. Ain kita faham benda yang mana nak senang faham benda dapat lihat tapi itu pun bukan takrif yang tepat maksudnya uh. dia dapat dinilai dari segi Uruf ataupun adat okay. Tapi secara asasnya kita faham Ain tu benda apa mm -hmm. Ain tu kalau angin Jadi bukan ain Masuk dalam masalah Maksudnya perkara lah yang masuk Okey Asap Ada Ataupun asap ada Yang ain ada yang tidak Okey Nak tahu macam mana Dia dikira sebagai Uruf ataupun adat Berkaitan asap Okey Kalau kita dengar Asap yang asap yang kedua tu Kita tak nak bahas lah Kita bahas yang pertama dulu Sebab kita Spray kan pisahkan. Ah, spray. Yang pertama Asap okok Okey di dalam Hasyah Bajuri. Hasyah Bajuri ni kitab besar dalam mazhab Syafi'i. Mula-mula dia Mata Qayyah wa Taqrib, kemudian Fathul Qarib, dan sekali Hasyah Bajuri lah tiga ni. Dalam Hasyah Bajuri menyebutkan yang batal adalah benda yang Ain. Dan pengarang kitab menyebutkan asal okok termasuk Ain. Ah. Jadi bila termasuk Ain, kita kata yang batal masuk adalah Ain. Asal okok Ain, batal lah, batal. Dia berbeza dengan asal-asal lain. Sebab kita contoh macam, kita jawab terus soalan kedua, asap-asap yang lain putih kita masak. Ah, masak. Itu kita katakan bukanlah sebagai ain. Itu kita katakan sebagai um, contoh kita masak kita macam bau masakan sedap. Itu namanya adalah asar. Contoh mak kita masak gadapoh. Hmm. Kita bau sedap. Itu namanya asar. Kalau masuk asar tak batal. Asar tu kesanlah, kesan. Maksudnya kita bau. Itu tak batal. Tapi kalau masuk ain itu batal. Ain sebab tu asap pokok itu dikira sebagai ain seperti disebutkan al-Hasyah Bajuri. Tapi asap-asap yang lain tidak. Bahkan ulama syafi'iyah membahaskan tentang hukum bukhur. Tahu bukhur? Saya sebelumnya kalau saya kuliah, saya nak, untuk student-student saya, saya senang, senang bagi faham, saya terus pasang bukhur tu apa. Bukhur tu, tuan tak boleh google lah cari benda. Senang faham, kita tahu macam kita asap. Kemudian, dia benda bagi wangi. Kita bakar satu benda itu, dia macam asap tu dia bau wangi. Ha. ha. macam kita pernah tahu kan benda tu macam kat, kat Masjidil Haram mungkin ada orang-orang duk -orang buat asap macam tapi aroma, dia wangi. Aroma terapi. Eh kurang macam tu. Saya... Pasang dia ada asap tu tapi dia ada bau yang bias lah. Ada bau yang bias lah. Tapi kalau bukhur dia kita kena guna lighter ke api okay, ke apa ke. Okay. Okay, sebab so, okay, okay, kita dapat okay. bayang dah kan. Okay, okay. itu. Haq mengatakan, seorang ulama' mazhab syafi'i. Bukhur tidak membatalkan puasa sebab dia bukan ain. Sebab hmm. benda tu. Tetapi rokok dia dikira ain. Sebab dia dikira sebagai uruf. Dan rokok, orang yang mana dia minum, dia isap rokok dia memang untuk memang bersedar sedapan. Hmm. Tapi ada pun macam uh, bukhur tu untuk untuk wangi untuk bagi wangi kawasan bukanlah dia buat benda-benda lain tapi rokok lain rokok dikira ain tapi kalau bukhur dia tidak dikira ain sama juga macam masak macam bau dia itu dikira asar kesan bukan ain okey ha oh, tu tuan-tuan dan puan-puan clear clear senang cerita asap rokok boleh membatalkan puasa janganlah pula fikir untuk nak saya nak buka puasa dengan asap rokok tak kenalah Hmm. tak kena walaupun dia puasa Soalan yang seterusnya ha, Kita tengok soalan seterusnya pada skrin kita apa hukum tengok video lucah ketika Ramadan hingga keluar air mani dan mazi? Ha. Okey. Soalan ini berkaitan tengok video lucah. Dia ada kaitan tak dengan uh, istimna? Istimna tu maksudnya onani. Okay. Ada kaitan atau tidak? Yang pertama sebelum kita jawab direct soalan tu, hukum istimna, hukum onani okay. kita ketahui adalah membatalkan puasa. Dia adalah perkara yang haram. Okay. Membatalkan puasa sama ada disebutkan bahawasanya biyadihi au bi yadi qalilatihi dengan tangan dia sendiri onani ataupun tangan wife dia isteri dia okay, membatalkan puasa okay, okay. itu onani okey berbalik pada soalan saudara kita tadi okay. berdasarkan soalan itu kalau tengok video lucah baik Adakah membatalkan puasa atau tidak? Yang pertama, dia ada dalam mazhab Syafi'i pun ada perbahasan dalam bab ini. Okay. Yang pertama kalau kita tengok Imam Ibn Hajar sebut dalam Manhajul Qawim juga amma bi nahwi nazarin au fikrin. Yang pertama dia sebutkan pandangan pertama, ada pandangan lain. Ambil jangan jangan kita Tengok satu pandangan satu pandangan patut kita kata boleh tengok benda lucah bukan okay, okay. pandangan pertama mengatakan jika binazarin, dengan melihat au fikrin ataupun dengan memikirkan satu benda yang lucah sehingga keluar air mani okay. pandangan yang mana dinisbahkan kepada imam ibnu hajar haithami mereka mengatakan tidak batal mereka kata tidak batal bukan maksudnya boleh buat dengan salah faham ah. tidak batal bukan boleh buat yeah, memang yeah. tidak membatalkan puasa tapi pahala puasa macam mana yeah, pahala yeah, puasa kita yeah. banyak hilang macam tu yeah, okey yeah. jadi pandangan pertama tidak batal. Itu pandangan pertama. Jangan tengok stop dekat ni sahaja. Tak, bukan? Okay, okay. Pandangan yang kedua. Pandangan kedua ini dibahaskan berkaitan oleh Imam Azra'i. Salah seorang ulama kata Imam Azra'i bila membahaskan perkara ini, sekiranya tengok benda tersebut, hmm. dia menengok benda yang yang tak elok, ataupun di secara adat dia, dia, tahu diri dah. Bila dia tengok benda tak elok itu, memang akan keluar mani. Hmm. Maka pandangan kedua ini mengatakan batal. Sebab dia memang tahu kalau dia tengok benda yang tak elok ni akan keluar mani. Hmm, maka batal. Okay. Jadi kalau kita tengok pandangan yang pertama Ibnu Hajar bila kata tak batal tapi walaupun dia kata tak batal bukan dia suruh buat bukan suruh buat tapi benda tu haram sebab melihat benda yang tak elok adalah yeah, haram yeah, yeah. dan fikir benda-benda yang tak elok jadi ya padahal pun yang pertama kata tak batal tetap haram yang kedua Imam Azra'i kata batal sekiranya adat dia buat benda tu sebelum ni memang akan keluar mani dia tahu diri dia ha, dia, tahu dia, dia, tahu dia tahu diri kita, dia kita kita tak boleh tipu diri sendiri kita dia tahu tak boleh tipu diri sendiri yeah. okey baik uh oh, ini semua soalan-soalan lah. Tuan -tuan dan tuan-tuan dan puan-puan ni kalau nak nak sebutkan lagi ni memang sangat banyak soalan ni ustaz ya memang sebab perkara tentang membatalkan puasa ni sebenarnya memang nak kena uh, buat uh, kelas khas. Ya. Oh untuk sebab banyak perbincangan yang memang Betul. kita nak kena ambil tahu. Jadi alhamdulillah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu taala tuan-tuan dan puan-puan dengan uh, masa yang sangat ringkas ini kita dapat juga uh, bersoal jawab dengan ustaz kita. Terima kasih ustaz ya sebab ya. sudi nak nak berkongsi ilmu dengan uh, para penonton berdah hadis kita ni. Ya. Alhamdulillah. So tuan-tuan dan puan-puan kita dah di penghujung rancangan. Alhamdulillah. Sedikit sebanyak uh, saya percaya bahawasanya persoalan-persoalan yang bermain di minda kita selama ini sedikit sebanyak dah terjawab dan mencetuskan untuk kita nak terus mencari lagi ilmu berkenaan perkara-perkara yang boleh membatalkan puasa. Tuan-tuan dan puan-puan, puasa setahun sekali. Maka kita nak buat puasa kita ni dengan sungguh-sungguh maksud buat sungguh-sungguh itu adalah kita nak berpuasa dengan ada ilmu. Tuan-tuan dan puan-puan, kita nak ucapkan sekali lagi jazakallah khair kepada Ustaz Muhammad Amir Farhan datang oh, ya. jauh daripada utara ya. ah, sampai ke sini alhamdulillah. Terima kasih juga kepada tuan saudara puan-puan yang sudi terus menyokong dengan teguh dan kuat. Ah program bedah hadis kita ini teruskan menonton, teruskan menyokong, teruskan berkongsi kepada ramai ah, ahli keluarga, saudara mara, masyarakat agar ramai boleh dapat manfaat daripada perkongsian program kita ini. Tonton ada perempuan dan semoga usaha kita itu dipandang oleh Allah dan menjadi sesuatu yang dapat redha Allah. Sampai kita bertemu lagi. Tonton ada perempuan dalam bedah hadis edisi Ramadan gaya Ramadhan, uh, Ramadan gaya Rasulullah bersama dengan saya Kojam Wahab dalam episod seterusnya. Assalamualaikum. Terima kasih. Allahumma salli ala sayyidi.